Assalamualaikum, bertemu kembali bersama Osha dalam Anda Bahagia. Percaya atau tidak, menjadi positif adalah satu pilihan kita. Kita boleh pilih menjadi positif atau negatif. Jika kita memilih negatif, kita akan sentiasa sedih, resah, bercelaru, cemas, kecewa, lemas dalam keadaan dan sebagainya. Akhirnya sudah pasti akan memberi kesan kepada kesihatan mental dan fizikal. Hari ini kita akan berbicara tentang anxiety disorder ataupun gangguan kebimbangan ataupun kecelaruan. Okey, untuk bercakap dengan lebih lanjut mengenai anxiety disorder, sekali lagi Osha bersama dengan Dr. Amelia Madihi, pensyarah kanan di program kaunseling Timbalan Dekan Hubungan Industri dan Masyarakat di Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia, Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS. Hello doktor, selamat pagi. Selamat pagi. Doktor, hari ini kita nak bercakap tentang anxiety disorder, tapi kita Yes. nak doktor jelaskan supaya penonton kita lebih mudah faham. I think anxiety ini perasaan gelisah, bimbang, risau. Rasanya kita memang sekarang ni berada dalam keadaan pandemik begini. Perasaan ini memang ada. Ditambahan lagi dengan keadaan di Malaysia sekarang ini juga, statistik dia semakin tinggi kan, the number of infection tersebut. Anxiety disorder ni, dia adalah satu penyakit kebimbangan yang wujud dalam diri kita, dan kegelisahan ini, kebimbangan ini adalah normal, Syah. Kita perlu ada rasa kebimbangan, kita perlu ada rasa kerisauan sebagai alam kepada kita, kepada surrounding yang berbahaya. It's a very normal. Tetapi bila bercakap tentang disorder yang bercelarunya dia apabila kita membuat satu persepsi. Persepsi ini adalah salah satu kemahiran kognisi kita, pemikiran kita. Bagaimana kita perceive perasaan anxiety itu, kerisauan itu, kebimbangan itu, dan bagaimana otak kita operate dia. Okay, proses dia. Sebab itu kita rasa macam shaky, tanda-tanda kegelisahan itu ada. Kita rasa sedih, mungkin ada signifikan kat situ. Itu yang dia berkaitan dengan stres, Osha. Sekarang ini kita ada stresnya sendiri. Jadi maksudnya tadi doktor ada cakap ya, menggigil itu adalah tanda-tanda. Apa lagi tanda-tanda seseorang itu mengalami anxiety disorder sebenarnya? Antara tanda-tandanya very simple lah, kita dapat lihat. Actually kita tak payah belajar pun kita tahu kan. Salah satunya cara kita bernafas. Kita tak dapat nak berfokus dengan nafas kita, kita rasa pendek rasa nafas kita kan. Yang keduanya adalah bila kita tiba-tiba rasa panik kan. Bila terlampau sangat anxiety itu, terlalu gelisah, kita akan cepat panik. And then kita susah nak tidur, kita ada orang tak ada selera nak makan. Ada orang dia menggunakan makanan itu sebagai escapism dia untuk transfer the negative energy itu. Jadi ada juga ya yang mengatakan yang punca-punca anxiety ni turunan ke, social media ke yang buat dia orang ni jadi anxiety. Workplace juga ada juga kan. And then sometimes tu workload kerja kan yang terlalu banyak itu menjadi punca-punca terjadinya anxiety. Betul Syah. Sebabnya bila bercakap tentang genetik memang masih dalam kajian bagaimana genetik ini terlibat bila seseorang itu ada genetik ataupun ibu ataupun bapa mempunyai kegelisahan yang tinggi overwhelming anxiety, mempunyai rasa ketakutan bila kita bercakap tentang illness, mental anxiety illness ini sebab terlalu takut, terlalu overwhelming terlalu anxious dia. Jadi dia berkaitan dengan otak kita juga. This is all about otak kita lah, Osha. And then sebab otak kita ini adalah macam kalau komputer ada CPU. Di badan kita ni inilah CPU kita. Kalau nak kita ambil mudahkan untuk memahami analoginya. Jadi kalau ada switch dia, ada something is going on, trigger yang tadi bila Osha mention tentang workload, demand, family, financial dan sebagainya tu, itu adalah trigger untuk spark that switch. Kalau kita tahan maksudnya kawalan diri kita bagus, kita rasa tenang apabila berhadapan dengan sesuatu yang membimbangkan, kita masih dapat berfokus untuk berfikir, what should I do? If I do this, apa consequences dia, apa akibatnya? Itu yang kita nak belajar sebagai individu. Okey, anda yang sedang menonton kami di rumah ataupun tak kira di mana saja anda berada, apa kata emailkan kepada kami bahagia@tvstv.my jika anda ingin bertanya ataupun ingin bercakap dengan Dr. Amelia. Okey, anxiety skop besar. Okey, ada jenis-jenisnya dan boleh tak doktor terangkan serba sedikit sebab besar dia ada macam-macam jenis kalau tak silap saya. Okey, betul Osha. Anxiety ni adalah satu perasaan yang negatif yang perlu ada pada diri kita. Itu normal, okey? Tapi apabila terlalu ekstrim perasaan itu, kita tidak dapat nak kawal diri, kita tidak dapat nak kawal ketakutan kita. Jadi yang very common yang mungkin psychiatrist akan diagnose adalah generalized anxiety disorder. Generalized ini very common. Maksudnya apa-apa saja macam sekarang ni kita dalam pandemik. Osha risau tak sekarang ni dalam keadaan
belakang kita sekarang ni, your family, your anak kan, kita risau. Mungkin kalau kerisauan itu, kalau Osha dapat tidur, kalau Osha masih ada selera minum, makan dan you dapat bekerja, then you are still fine. Okay, tetapi ada juga orang bila dia mendengar, oh my goodness, dah 3 angka dah kemarin, 3 digit kita punya COVID-19 punya cases kan, ada orang dia terlalu panik, dia berpeluh-peluh, dia cakap, oh my goodness, I need to do this, kan, jadi dia macam tak keruan kata orang, tak senang duduk dia sebab dia terlalu memikirkan. Jadi kita akan tengok jugalah, bila kita tengok contoh generalized anxiety disorder, kita akan tanya, berapa lama dah perasaan itu wujud dalam diri, berapa lama dah, doktor akan tanya itu, okay, kaunselor akan tanya itu, dia cakap, oh baru 2 minggu, okay, kalau 2 minggu kita akan tanya balik, tidur okay ke tidak, makan okay, appetite selera makan okay ke tidak. Jadi yang itu satu. Ada juga anxiety disorder ini berkaitan dengan panic attack kan, panic disorder. Ada because dia memang saling berkaitan ya. And then ada social anxiety disorder. Macam kita ni mungkin Osha tak ada kot, because Osha bekerja dekat broadcasting ni, you are people person. Ada orang personality dia very reserved kan, and then bila nak buat public speaking, mulalah dia punya ketaran itu kan, mulalah dia rasa berpeluh, semua tak betul kan. And that is social, dia tak dapat nak bersosial. Kalau jumpa manusia je, dia jadi macam another person. Okay, jadi satu lagi yang saya suka nak share lah, separation anxiety disorder. Yang ini very simple. Kita boleh lihat anak-anak kecil kita, kalau kita nak hantar dia dekat babysitter ke, kita nak hantar dekat sekolah kan selalu kalau buka sekolah ada budak-budak menangis dekat sekolah kan, they have that symptom of separation anxiety disorder. Mereka tak nak rasa dipisah. Itu yang kita akan tengoklah apa simptom-simptomnya, Osha. Selalunya kita ingatkan kalau anak tak nak berpisah dengan ibu, memang tak nak berpisah lah. Tapi itu adalah simptom-simptom anxiety. Yes. Okay. Sekejap lagi kita akan bersama dengan pemanggil kita. Kepada anda yang lain juga yang ingin menghubungi kami dalam Anda Bahagia kali ini membicarakan tentang anxiety disorder, yang ingin bercakap dengan Dr. Emilia sendiri, emailkan kepada kami bahagia@tbstv.my. Jangan ke mana-mana, kembali lagi bersama kami selepas ini. Anda kembali lagi bersama saya, Osha Basri, hos anda untuk Anda Bahagia. Hari ini kita berbicara tentang anxiety disorder. Untuk anda yang ingin bercakap dengan Dr. Emilia Madihi, kaunselor kita, yang kami bawakan khas untuk anda. Anda boleh emailkan kepada kami di bahagia@tbstv.my. Dan nampaknya kita dah ada pemanggil yang bersedia di talian sekarang ini. Kita ada Hisham Lee. Hello Hisham. Hi Hisham, how are you? Hai, saya dari Puchong. Sebenarnya saya umur 19 tahun. Ibu bapa saya sering tidak bersependapat dan membawa haluan masing-masing. Tapi kami masih tinggal bersama. Saya sebenarnya susah hati melihat keadaan keluarga saya. Saya nak bersuara lah, tapi takut ayah saya marah lah. Dia tak mau merisaukan ibu saya. So saya pun pendamkan perasaan itu, mungkin main game saja. Ibu kadang-kadang okey lah, tapi dia stres dan agak marah-marah juga. So saya pun rasa tak nak cakap banyak jugalah, sering berdiam saja. Apa yang saya boleh lakukan untuk mengelakkan perkara ini tidak berlaku? Hisham, boleh saya bertanya tak sedikit? Hisham rapat dengan ibu ke tidak? Dapat. Rapat ya? Rapat ya? Ya. Okay. Terima kasih Hisham. Alright, so saya terus jawab lah Osha, semangat saya ni sebab saya passionate bila bekerja dengan adolescents, dengan young adult, dengan children ya. Sebab bagi saya mereka ini adalah golongan yang sangat-sangat fragile, sensitif. Mereka nak express tapi it's really hard for them to express ya. Contohnya children kan, mereka tak ada perkataan seperti adults untuk express. Manakala remaja pula mereka nak express, tapi ada remaja mereka express dengan cara yang rebellious, memberontak. Tapi saya dapat lihat Hisham tadi dia main game kan, dia main game. Maksudnya dia coba untuk mengelak daripada berfikir banyak sangat ataupun rasa susah hati
dia nak happy. Kita nak jadi happy kan, nak gembira. Jadi itu adalah salah satu cara untuk dia escape dalam dunia kekecohan rumah tangga ibu bapanya. Of course dalam hati seorang remaja Hisham ataupun remaja di luar sana, mereka inginkan kedamaian, keharmonian, kebahagiaan ibu bapa, adik-beradik semua kan. Bila Hisham bertanya adakah ini anxiety ke tidak, saya merasakan ada simptom anxiety kat situ lah. Dia worry. It's good to worry. Memang betul tindakan Hisham tu. Kalau Hisham buat je dengan keadaan keluarga di rumah, itu something kita risau. Tapi bila reaction Hisham itu adalah normal, walaupun masih dalam keadaan situasi yang negatif, tapi sekarang ni dia nak tahu macam mana hendak keluar ataupun nak membantu. Mungkin si ibu ataupun si ayah. Since tadi Hisham cakap dia rapat dengan ibu, why don't Hisham berterus terang, heart to heart. Kadang-kadang ni bila anak cakap dengan ibu cakap dengan anak ni very sentimental lah Osha. Jadi rasanya itulah kenangan yang mungkin akan diingati sampai bila. Mungkin itu juga kejadian itu juga proses perbincangan itu akan menjadikan lebih rapat. Macam mana kita hendak bersama-sama bila kita bercakap berkenaan dengan sistem kekeluargaan, dia tidak boleh seorang dua. Okey, dia perlu semua ahli keluarga terlibat, berbincang. Itu yang amat pentingnya. Okey, mungkin juga ya daripada perbincangan, berbual-bual dengan ibu tu akan sudah pastinya akan mengeratkan lagi perasaan masing-masing. Dan mungkin ibu juga mungkin dia ada terluka juga. Hisham pun dia terluka juga. Jadi secara langsung bila mereka berkomunikasi bersama, mereka berkongsi perasaan, itu akan mengikatkan lagi dan macam healing factor lah. Kan? Ya, actually itu adalah support system. Itu kita gelar dalam bidang counselling ni adalah support system dalam keluarga. Jadi dalam sebuah keluarga perlu ada support system yang sihat. Jadi kalau si bapanya tadi, mungkin bapanya memang mesti ada something yang happen kan, kita tak tahu. Kalau dalam sesi counselling saya akan meneroka lah what is going on, apa yang telah berlaku kan. Jadi tapi dalam situasi kita sekarang ini, dalam perbincangan kita ini, kita menganggap bahawa mungkin yang boleh Hisham tarik ataupun kalau orang Sarawak cakap bersadu kan, ataupun macam mana bersadu Syah? Mengadu. Mengadu dengan maknya dengan bonda dia kan. Jadi I think that's a good thing. Start from there first, and then ajaklah adik-beradik bersama-sama, and then lepas tu tengok macam mana kalau boleh dapat berbincang dengan si bapa pula. Baik, nampak gayanya kita ada lagi seorang pemanggil yang dah pun dia bertalian. Seronok ya, ada 2 pemanggil kita hari ini. Hai Osha and Dr. Malia, saya Harun Abdullah dari PJ Selangor. Saya ada problem selalu rasa cemas lah, blur lepas tu blank. Selalu juga jadi bila saya diberi tugasan, lebih-lebih lagi berdepan dengan orang, saya rasa tertekan. Lepas tu sampaikan saya tak dapat nak keluarkan kata-kata. Adalah pernah kawan tegur, suruh cool down, lepas tu tenang sikit. Tapi saya masih sama je, rasa sama je. Kadang-kadang rasa nak nangis je, and lari satu bangunan nak minta tolong dengan orang. Orang dah tolong saya tapi saya masih juga tak tenang. Apa yang saya perlu lakukan? Apakah ini anxiety, dan jenis anxiety ni sebenarnya? Saya nak tahulah. Terima kasih Harun, very good. Thank you so much for your sharing. Okay, apa yang Harun share dengan kita tadi, disclose dengan kita, Harun rasanya mempunyai simptom ataupun tanda-tanda social anxiety. Kan, dia tak dapat nak bila bersama dengan orang, dia mempunyai rasa cemas tersebut. Bila diberi tugasan tu mungkin dapat buat, tapi bila orang memberi dia, okay, you buat ni, you boleh buat ni, terus jadi what? Jadi dia tak fokus kan. Jadi it's not about tugasan yang tak pandai buat, it's about mungkin persekitaran dia yang membuatkan dirinya begitu gelisah. Jadi mungkin Harun, mungkin it's very good jugalah kalau Harun dapat pergi berjumpa dengan profesional seperti kaunselor, bincang macam mana nak buat intervention untuk reduce the social anxiety disorder tersebut. Symptom, it's not disorder yet, maybe symptom.
mungkin tanda-tanda awal. Sebab sekarang ni kita lupa bertanya berapa umur si Harun ya. Kalau dia still remaja ataupun young adult, jadi kita takut dia akan mengganggu masa dia berumur 20-an nanti, 30-an dan seterusnya. Sebab bila kita ni bekerja dalam sistem kalau kita bekerja di organisasi, kita bekerja dengan manusia. Kita mana-mana pun ada manusia kan, kita takut kalau perkara ini akan membuatkan Harun lebih gelisah, takut juga akan timbul penyakit yang lain pula. Kan contohnya panic attack ke apa ke macam tu. Baik, terima kasih Doktor dan juga Harun ya. Satu penjelasan yang cukup jelas daripada Dr. Emilia. Sekejap lagi kita nak tahu juga ya, apa sebenarnya beza risau, bimbang dan juga gelisah. Ini anxiety juga ke? Kita akan kembali lagi selepas ini. Kepada anda yang sedang menonton, teruskan hantarkan email anda ke bahagia@tvstv.my. Jangan ke mana-mana, kembali bersama anda selepas ini. Anda kembali lagi bersama saya Osha Basri dan Dr. Emilia Madihi dari Unimas. Okey, hari ini kita berbicara tentang anxiety disorder, anxiety. Okey, kita nak tanya Dr. Emilia sekali lagi ya. Apakah perbezaan antara risau, bimbang dan gelisah? Ini termasuk sekali dalam anxiety ataupun macam mana? Kalau Osha tanya saya sebagai orang biasa, mereka adalah cousin Syah. Sepupu ataupun ahli kerabat dia lah kan, emosi. Okey, ada dua perasaan utama. Okay, kalau ada colours kan ada 3 colour utama kan. Emosi kita ada 2. Happy dan sedih. Jadi bila sedih ni dia akan bila bergantung kepada persepsi kita ataupun situasi, dia akan jadi wujudlah risau, wujudlah rasa bimbang, wujudlah rasa gelisah. Okay, jadi kalau nak describe secara objectively agak sukar. Tetapi bila kita rasa bimbang, worry dalam English worry, kita masih dapat, to me kita can control it lah, kita dapat kawal. Okay, bila kita rasa risau, is something level lagi, another level yang macam kadang-kadang kita boleh berfikir tidak jelas, kita tidak kadang-kadang kita tidak waras kita maksud tidak rational. And then bila gelisah ni yang kita rasa macam the urge tu keluar. Kalau aura kegelisahan itu keluar. Jadi bila simptom-simptom tanda-tanda mereka ini, this emosi ini adalah tanda-tanda anxiety disorder. Jadi bila dalam bidang counselling ni kan, kami perlu mempunyai vocabulary untuk emosi. Kan, jadi penting untuk kami identify, okay, what stage are you now kalau berasa dalam kesedihan itu. Okey, bagaimana pula kalau anxiety disorder tidak dirawat? Apakah kesan-kesan yang mungkin akan muncul? It's good question, Asha. You know what? Kalau tidak dirawat, dibiarkan selama 6 bulan, let's say. Kalau 6 bulan, you can imagine tanda-tandanya tadi saya mention tak dapat tidur. Can you imagine kalau tak dapat tidur 7 hari? Kalau 3 hari tak tidur pun kita dah rasa badan kita dah rasa lain kan? And then kalau 6 bulan tak dapat tidur dengan lena, macam kita sekarang ni adults, kita perlu tidur sekurang-kurangnya 7 hingga 8 jam. The good sleep. Okay, kita perlu itu untuk badan kita, otak kita, emosi kita, tingkah laku kita recharge. Alright, setiap malam kalau boleh macam tu. Okay, tadi lepas tu tak ada selera makan. Daripada besar jadi kecil ataupun dari kecil ke besar terlalu ekstrim kan. Jadi kita just imagine kalau perkara ini berlarutan, jadi kita akan dwell in the situation ataupun emotion. Itu juga adalah one of the pintu untuk masuk ke dalam dunia kegelapan. Dunia kegelapan ini adalah mungkin yang kita selalu sebutlah depression, kemurungan. Jadi saya nak guna kesempatan ini jugalah Syah, kita janganlah macam I depressed. Depression ini adalah satu penyakit juga kan. Depression disorder kan, is an illness. Jadi kita tak nak sampai ke tahap itu. So bila dah berada dalam keadaan yang gelap, kita dah tak nampak apa-apa dalam
dunia tersebut, jadi kita akan rasa hopeless, kita akan rasa helpless kan, and then kita rasa worthless. Jadi muncullah all this negative thought, suicidal thought, pemikiran nak bunuh diri. Mungkin ada juga yang pernah attempt, jadi mereka ada urge untuk melakukannya lagi, relapse dalam pemikiran mereka. Kita juga nak tahu doktor, bagaimana pula dari segi pemakanan? Adakah pemakanan juga mempengaruhi anxiety ke macam mana? Yes, I think so ya. Tetapi mungkin saya suka bila bercakap tentang disorder begini ataupun penyakit apa, saya suka go for home remedy. Okay, home remedy ni apa yang perlu saya buat untuk saya cool down. Tadi kan saudara Harun kan mengatakan bahawa dia tak dapat nak cool. Jadi pemakanan kita memainkan peranan yang penting, because apa yang kita makan, badan kita terima, otak kita juga akan merasakannya. Alright, and then otak kita memerlukan makanan yang sehat. Good sugar tu apa? Good sugar tu memang chocolate mungkin tapi the dark chocolate is the best. Dark chocolate okay, chocolate is good but dark chocolate is the best, okay. And then juga macam kurma, raisin, kurma, kismis, kurma, buah kurma, that is a very good sugar yang diperlukan oleh otak kita. Walau bagaimanapun, on top of that, we really need to have good sleep. Kalau tak cukup tidur, otak kita pun tak dapat nak rehat, jadi mulalah rasa gelisah. Akan muncul kegelisahan itu. Satu lagi, Osha, kalau ada penonton di sana suka teh, okay, teh, Osha suka teh, tea. Suka sangat. Suka tea apa? Kalau boleh dibenarkan. Green tea. Oh, green tea. Green tea good for dieting. Kalau nak diet, green tea is good. Tetapi untuk mengurangkan rasa kegelisahan, so bila kita gelisah, kita punya jantung, kita rasa panik, kita rasa tak tenang kan, chamomile tea is good. Chamomile tea. Jadi kata saya selalu juga lah, kadang-kadang kan saya not really every night, tetapi bila saya rasa nak rest kan, nak it's a very long day. It's a very long day for everyone kan. Jadi okay, bila dah semua dah tidur ke apa kan, this is me time. Contoh a hot cup of chamomile tea without sugar. Is good, really relaxing our body. So chamomile tea can help the brain and the body to rest, to relax, to cool down before we go to bed. It's very nice. Kan. And then satu lagi yang saya boleh share lah berkenaan dengan, yalah, kalau ni makanan-makanan macam orang putih lah kan, asparagus lah, you know, all this kind of thing, and green lah. So green itu penting juga. Kalau orang suka salad tu very good, excellent. Yes. Kalau macam tu saya nak beli chamomile tea lah. Yes, try that. And chamomile tea every day, esok green tea, macam tu lah. Oi, seronok lah. Aduh, hai. Okey, memang menarik sekali tips yang dikongsikan oleh Dr. Emilia. Baiklah, sebelum kita mengakhiri episod untuk kali ini, apakah pesanan Dr. Emilia untuk penonton-penonton kita yang sedang menyaksikan sekarang? Okay, terima kasih Hosha. Walaupun short and sweet ya, hopefully program yang kita buat sekarang ni short and sweet. Saya ingin menyarankanlah kepada penonton-penonton, masyarakat di luar sana, sekiranya ada tanda-tanda psikologikal yang rasanya macam yang abnormal, okay, yang rasanya macam yang membuatkan diri sendiri tidak rasa selesa, cepat-cepatlah berjumpa dengan profesional, jumpa dengan kaunselor. It's very important to talk about it. And then kalau anda mempunyai sokongan social support, support system dalam keluarga, bincang dengan mereka dahulu. Okay, what is going on in your life? Sebab sekarang ni hidup kita ni sentiasa berubah. Cara kita hidup pun berubah. Jadi apa-apa perubahan mesti ada adaptasinya, ada cabarannya tersendiri. So talk about it, okay? So it's very important lah to be mindful dengan tanda-tanda psychological yang kurang selesa, okay? Jangan malu. It's no more dah. Sekarang ni kita nak educate kita sendiri, jangan malu bila kita bercakap tentang kesihatan mental, tanda-tanda kesihatan mental ini. Thank you, Osha.
Terima kasih sekali lagi Dr. Emilia Madihi ya di atas perkongsian beliau dan juga kami harap daripada apa yang kita kongsikan pada episod kali ini akan memberikan anda sedikit sebanyak manfaat ya. Dan jangan lupa kalau anda ingin bertanya dengan lebih lanjut, ingin bercakap dengan Dr. Emilia untuk episod yang akan datang, boleh sahaja emailkan ke bahagia@tvstv.my. Alright. Baiklah, sekian sahaja untuk episod kita kali ini. Jumpa anda di lain hari, di lain waktu. Saya Osha Basri mengundur diri. Jumpa lagi akan datang. Bye-bye.